10 soalan kuis kemerdekaan Malaysia. Siapakah Perdana Menteri Malaysia yang pertama? A. Tunku Abdul Rahman. B. Datuk Anwar Ibrahim. C. Tan Sri Muhyiddin Yassin. D. Tun Dr. Mahathir Mohamad. A. Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj. Tunku Abdul Rahman digelar sebagai A. Bapa Pemodenan. B. Bapa Perpaduan. C. Bapa Pembangunan. Dan D. Bapa Kemerdekaan. D. Bapa Kemerdekaan. Apakah nama bendera Malaysia? A. Jalur Terbilang. B. Jalur Gemilang. C. Jalur Merah Putih. Dan D. Jalur Bola Bintang. B. Jalur Gemilang. Bilakah tarikh kemerdekaan Malaysia? A. 13 Ogos. B. 31 Ogos. C. 30 Ogos. D. 29 Ogos. B. 31 Ogos 1957. Berapakah bilangan jalur pada bendera Malaysia? A. 14 jalur. B. 13 jalur. C. 11 jalur. Dan D. 12 jalur. A. 14 jalur. Apakah lagu kebangsaan Malaysia? A. Negara Kita. B. Tanah Air. C. Negeriku. D. Negaraku. D. Negaraku. Apakah prinsip rukun negara yang pertama? A. Kepercayaan kepada Tuhan. B. Keluhuran perlembagaan. C. Kedaulatan undang-undang. D. Kesopanan dan kesusilaan. A. Kepercayaan kepada Tuhan. Apakah bunga kebangsaan Malaysia? A. Bunga ros. B. Bunga raya. C. Bunga mawar. D. Bunga kertas. B. Bunga raya. Berapakah prinsip rukun negara Malaysia? A. 7 prinsip. B. 4 prinsip. C. 5 prinsip. Dan D. 6 prinsip. C. 5 prinsip. Apakah kereta buatan Malaysia yang pertama? A. Proton Saga. B. Honda Civic. C. Toyota Corolla. Atau D. Proda Mavi. A. Proton Saga. Terima kasih sudah menonton sampai habis. Jangan lupa subscribe untuk video yang seterusnya. Bye.